Tuan dan Ketua, Suruhanjaya Siasatan maksudnya yang berhormat tidak akan teruskan yang ditubuhkan untuk menyiasat rakaman klip video mengenai seseorang yang berupa peguam bela dan peguam cara bercakap menerusi telefon tentang perkara yang berhubungan dengan pelantikan hakim-hakim telah ditugaskan antara lain ya, untuk menentukan sama ada apa-apa salah laku telah dilakukan oleh orang atau orang-orang yang dikenal pasti atau disebut dalam rakaman video itu, dan kedua, mengesyorkan apa-apa langkah yang sesuai diambil terhadap orang atau orang-orang yang dikenal pasti atau disebut dalam rakaman video itu sekiranya orang atau orang-orang itu didapati telah melakukan apa-apa salah laku. Jadi ini orang kata apa, skop Suruhanjaya Siasatan ini telah ditubuhkan ya. Hal utama prosiding Suruhanjaya Siasatan itu berkisar pada persoalan sama ada terdapat pengaruh atau penglibatan individu-individu tertentu dalam pelantikan hakim-hakim. Dalam perjalanan prosiding Suruhanjaya Siasatan itu, isu percutian mantan Ketua Hakim Negara Tun Yusof Chin ke New Zealand bersama dengan peguam VK Lingam juga berbangkit. Suruhanjaya Siasatan turut merumuskan bahawa terdapat sebab yang mencukupi sufficient cause dengan izin untuk mengadakan siasatan di bawah Akta Hasutan 1948, Akta Rahsia Rasmi 1972 dan Kanun Keseksaan. Ini mengikut Suruhanjaya Siasatan. Mengenai persoalan sama ada terdapat pengaruh atau penglibatan individu-individu tertentu dalam pelantikan hakim-hakim, dapatan, the findings oleh Suruhanjaya ialah tindakan bersama dan kolektif watak-watak utama yang berkenaan mempunyai kesan menjejaskan dengan izin undermining dan menghakis dengan izin eroding kebebasan dan integriti badan kehakiman pada keseluruhannya. Walau bagaimanapun, dapatan atau finding Suruhanjaya Siasatan ini perlu dilihat dari sudut perundangan termasuk perundangan jenayah dan keterangan. Pelantikan hakim-hakim dibuat menurut Perlembagaan Persekutuan. Perkara 122B Perlembagaan Persekutuan memperuntukkan bahawa sebelum Perdana Menteri menasihati Yang di-Pertuan Agong tentang pelantikan hakim-hakim, selain Ketua Hakim Negara, Perdana Menteri hendaklah merundingi Ketua Hakim Negara. Kehendak di bawah Perlembagaan Persekutuan ini hendaklah dipatuhi dan sememangnya diamalkan. Menjadi amalan juga untuk jabatan dan agensi tertentu seperti PDRM, SPRM, Suruhanjaya Syarikat Malaysia dan Jabatan Insolvensi Malaysia dirundingi sebelum apa-apa pelantikan dibuat untuk memastikan kredibiliti calon-calon hakim. Di sini perlu ditekankan bahawa tiada apa-apa yang menghalang Perdana Menteri daripada mendapatkan pandangan mana-mana orang lain. Sekira mana-mana orang bertindak untuk menasihati atau memberikan pandangan kepada Perdana Menteri tentang pelantikan hakim-hakim, tindakan ini dengan sendirinya tidak boleh dikatakan sebagai suatu kesalahan, melainkan jika tindakan itu merupakan suatu konspirasi untuk menjatuhkan dengan izin subvert badan kehakiman atau dibuat dengan tujuan untuk mendapatkan balasan atau faedah dengan izin favor atau melibatkan rasuah atau bertujuan untuk mempengaruhi. Laporan Suruhanjaya Siasatan tidak menunjukkan bahawa mana-mana keadaan ini telah berlaku. Mengenai hal ini, tidak menjadi sesuatu yang ganjil. Pandangan pelbagai individu dan organisasi diminta dan diambil kira dalam pelantikan hakim-hakim, kerana pada hakikatnya Perdana Menteri seorang diri tidak akan dapat membuat keputusan kerana tidak mengenali sendiri calon-calon hakim. Malah, anggota Majlis Peguam sendiri pernah menulis surat untuk mendapatkan sokongan peguam negara berkenaan dengan pelantikan seorang hakim tertentu dan supaya ini disampaikan kepada Perdana Menteri. Rundingan sebegini yang tidak melibatkan rasuah atau unsur-unsur lain yang disebutkan tadi bukanlah satu jenayah. Berhubungan dengan perkara ini juga, SPRM telah pun menjalankan siasatan lanjut terhadap individu-individu utama yang dikaitkan dalam rakaman klip video itu
dan mendapati bahawa tiada kesalahan jenayah telah dilakukan berhubung dengan isu penyalahgunaan kuasa dalam pelantikan hakim-hakim. Berkenaan dengan isu percutian Tun Yusof Chin dengan peguam VK Lingam ke New Zealand yang berbangkit semasa prosiding Suruhanjaya Siasatan itu, Suruhanjaya Siasatan berpendapat bahawa ia menunjukkan tahap hubungan antara kedua-duanya dan menolak penjelasan kedua-duanya bahawa percutian itu merupakan suatu kebetulan. Itu yang didapati oleh Suruhanjaya Siasatan. Berhubung dengan isu percutian ini, Siasatan menunjukkan bahawa bayaran bagi tiket penerbangan serta bayaran untuk penginapan Tun Yusof Chin masing-masing telah dilakukan oleh beliau sendiri sama ada dengan cek, wang tunai atau kad kredit. Tiket penerbangan beliau sekeluarga telah dibayar melalui cek dan wang tunai yang keseluruhannya berjumlah ringgit Malaysia RM23,704. Bayaran-bayaran hotel pula telah dibuat melalui kad kredit beliau. Mengenai tempahan bagi percutian itu, didapati bahawa Tun Yusof Chin telah menggunakan khidmat seorang ejen yang kemudiannya berurusan dengan holiday tour. Peguam VK Lingam pula telah mengaturkan percutiannya sendiri dan kemudiannya menyerahkan urusan mengenainya kepada setiausahanya yang kemudiannya berurusan dengan ejen yang sama dengan Tun Yusof Chin. Tun Yusof Chin dan peguam VK Lingam didapati telah menginap di hotel-hotel yang sama untuk sebahagian daripada percutian mereka. Berkenaan dengan isu percutian ini, perlu dijelaskan bahawa percutian bersama ini dengan sendirinya bukan suatu kesalahan. Siasatan telah dijalankan oleh Badan Pencegah Rasuah ketika itu dan hasil daripada siasatan ini didapati bahawa tiada apa-apa perbuatan yang menyalahi undang-undang telah dilakukan. Oleh demikian, tiada tindakan lanjut telah diambil. Selepas laporan Suruhanjaya Siasatan dikeluarkan pada tahun 2008, siasatan lanjut telah dijalankan dan untuk melengkapkan siasatan Jabatan Peguam Negara telah mengarahkan supaya seorang saksi dikesan. Setakat ini saksi itu tidak dapat dikesan. Berkenaan dengan Akta Hasutan 1948, minta penjelasan. Minta penjelasan. Nanti jap. Boleh saksi itu ke 1972 dan Kanun Kesiasaan, tiada isu yang kukuh atau spesifik dibangkitkan dalam prosiding Suruhanjaya Siasatan. Walau bagaimanapun, SPRM ada menjalankan siasatan di bawah Akta Rahsia Rasmi 1972 dan hasil daripada siasatan itu didapati bahawa tiada orang dapat dikenal pasti berkenaan dengan pengendalian dokumen-dokumen terperingkat dalam pertimbangan pelantikan hakim-hakim. Oleh itu, tiada tindakan lanjut diambil. Ahli-ahli yang berhormat, sebagai kesimpulan, perlu saya tekankan bahawa walaupun penyiasatan telah dilakukan oleh Badan Penguatkuasaan, namun hakikatnya ialah untuk mendakwa kita memerlukan keterangan yang mencukupi dan jika tiada keterangan yang mencukupi, maka tindakan pendakwaan tidak boleh diambil. Ya, silakan Yang Berhormat. Saya nak tanya, itu nama saksi yang dapat dikesan itu, boleh memberi nama dia dan mengapa dia adalah apa-apa masalahnya dan tak boleh dijumpa Tuan Yusof? Tuan Diputua, sudah tentu saya tidak akan menamakan dia, tetapi apa yang dibangkit oleh Yang Berhormat saksi itu, itu bukan saksi yang dicari. Saksinya yang satu lagi. Ya, itu saja yang boleh saya katakan. So jika lah beri nama, mungkin kita boleh tolong kalau mau boleh berjumpa dengan saya di luar nanti, saya bagi namanya. Kerana masalahnya nanti orang ni, ya, dia kita tidak mau dia menjadi mangsa kepada satu perkara yang kita bincang. Okay. Kalau akhirnya dia tidak dia tidak bersalah. Jadi saya boleh cakap di luar. Lepas tu nak umum dunia, umumlah. Ya. Tuan Diputua.